Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. PRU 15 tak lama lagi. Dan ramai orang tertanya-tanya tentang mengundi. Jadi, saya lampirkan soalan mereka di sini. Soalan yang pertama, kenapa UMNO baru BN terdesak sangat untuk pilihan raya ini berlaku dengan secepat mungkin? Mereka enggan tunggu adakan PRU 15 pada tahun depan. Mengapa? Okey, ini jawapannya. Yang jelas, anda tahu Ahmad Zaidi akan kembali berkuasa. Ahmad Zahid Hamidi. Dan bolehlah ia batalkan kes rasuahnya yang sedang dibicarakan dalam mahkamah. Mungkin anda harus bertanya bagaimana mereka akan kembali untuk rebut kuasa. Parti pemerintah tidak ikut peraturan. Parti pemerintah mempunyai wang rakyat untuk mengganggu dan memusnahkan sebarang perpaduan yang ada di antara pelbagai parti komponen pembangkang. Wang itu juga digunakan untuk mempromosikan dasar parti untuk memujuk orang ataupun bagi suap untuk orang ramai supaya mengundi mereka, dan juga wang itu diguna untuk publicity, ya. Tengok ya paket beras yang penuh dengan BN atas paket plastik tu. Ini kalau saya tak salah diharamkan, tetapi kita tak tahu yang pihak Suruhanjaya Pilihan Raya SPR akan ambil tindakan atau tidak. Pembangkang tidak mempunyai dana untuk digunakan untuk aktiviti tersebut. Soalan yang kedua, kenapa anda harus keluar dan mengundi kerana parti pemerintah dan gabungan pembangkang adalah serupa saja? Jawapannya, ada di antara anda yang mengatakan bahawa ramai ahli politik di pihak lain seperti di parti lain seperti Bersatu dan PKR adalah semua orang UMNO baru pada masa dulu. Mereka masuk parti baru tapi DNA UMNO baru masih dalam darah diorang. Ada orang akan mengatakan bahawa undi anda tidak akan mengubah apa-apa pun. Beberapa akan mengatakan bahawa walaupun anda mengundi, perkara-perkara dan juga isu negara masih akan tetap sama. Ramai daripada anda akan mengatakan bahawa tidak ada gunanya untuk mengundi kerana terdapat terlalu banyak penipuan pada pemilihan, dari pengundi hantu, gerrymandering, redelineation dan penyalahgunaan pengundian pos. Inilah yang saya nasihat anda. Apabila anda memboikot PRU 15, ini akan merosakkan ataupun anda merosakkan undi anda. Anda memberi Zahid Hamidi, Ismail Sabri, Hadi Awang dan Hamzah Zaiduddin dan geng mereka iaitu UMNO baru dan PAS mandat untuk memerintah selama 5 tahun lagi. Dalam tempoh masa ini cukup untuk mereka memusnahkan lagi Malaysia dengan lebih teruk lagi. Dan aktiviti jenayah Najib Abdul Razak, anak cucu kita yang kena tanggung dosa mereka, kerana anak cucu kita yang kena bayar hutang negara sekurang-kurangnya 1.7 trilion ringgit. Adakah ini yang anda mahu untuk Malaysia? Soalan yang ketiga, apa yang berlaku jika anda tidak pergi mengundi? Jawapannya, hasil undi anda akan memberi kesan yang langsung kepada semua orang, termasuk mereka yang memboikot PRU 15. Memboikot PRU 15 bermakna anak-anak anda akan menderita dan perubahan yang dikehendaki oleh semua orang akan lepas begitu saja.
Kalau anda tidak berbuat apa-apa sekarang, yang bermaksud jika anda tidak mengundi sekarang, lebih sukar untuk menendang mereka yang memusnahkan negara ini pada masa yang akan datang. Mengapa pula? Jawapannya senang saja. Apabila mereka dapat kuasa sekali lagi, mereka akan mengubah semua peraturan untuk menjadikannya lebih sukar untuk rakyat untuk mengubah sistem yang korup. Soalan yang keempat. Sistem ini sudah cacat dan saya tidak dapat berbuat apa-apa pun untuk mengubahnya. Mengapa pula nak pergi mengundi? Jawapannya, sudah tentu sistem ini tak betul ataupun cacat. Tetapi untuk mengubahnya, rakyat mesti bertindak. Itu tidak bermaksud tidak melakukan apa-apa. Ini bermaksud anda mesti keluar untuk mengundi. Jika anda enggan mengundi, anda tidak akan ada suara untuk mengubah polisi ataupun untuk mengubah kerajaan ataupun untuk mengubah cara kerajaan belanja wang rakyat ataupun cara bagaimana mereka akan guna wang rakyat untuk penjagaan kesihatan dan perkhidmatan yang lain. Soalan yang kelima. Mengapa penting anda keluar mengundi? Jawapannya, di sesetengah negara, rakyat menghadapi keganasan ketika mengundi atau tidak dibenarkan mengundi. Mengundi adalah hak perlembagaan anda. Kalau anda nak tunggu parti yang ideal dan calon yang ideal, anda akan tunggu sampai kiamat. Izinkan saya memberi anda satu analogi. Katakanlah anda nak kahwin. Adakah anda fikir anda akan mendapat lelaki atau teman perempuan yang ideal, yang cantik, yang pandai jaga rumah, yang tak bising, yang tak jealous, yang kuat bekerja dan yang pandai jaga anak? Tidak kan? You have to reach a compromise. Amat susah nak mencari Mr. Right atau Mrs. Right. Soalan yang keenam. Apa yang berlaku setelah anda mengundi? Jawapannya, apabila anda mengundi, anda membantu mengalihkan keseimbangan kuasa. Anda akan membantu menentukan bagaimana negara diuruskan dan ditadbir. Anda memberi anak-anak anda masa depan yang lebih bagus. Jika anda berfikir bahawa anda bijak sangat kerana tidak pergi mengundi, maka anda telah jatuh ke dalam perangkap UMNO baru. Orang-orang seperti UMNO baru mau mengekalkan status quo. Jika anda tidak mengundi, pandangan dan pendapat anda tidak akan dilayani. Jadi, gunalah undi anda dengan bijak dan guna suara anda untuk membuat negara ini lebih bagus untuk semua orang. Jika anda tidak mengundi, anda akan menderita di bawah UMNO baru selama 5 tahun lagi. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.